kita kat mana? Malaysia. Malaysia. Mami. Sekarang kita kat Mid Valley. Kat southernnya Mid Valley eh. South Key, sorry, South Key. Ni first time ni aku kat sini. So, tak tahu lah apa yang menarik. Jom. Ni Alia. Okay, kita nak pergi cari makan dulu. Nanti apa-apa kita ni, get back. Guys, jam gila guys. Jam gila. Kakak. Kakak. Laju pun motor.